Harap seluruh rakyat agama Islam boleh maafkan saya. Minta maaf. Bapak cakap saya tidak betul punya otak. Okey, anakmu yang salah. Cik, hari itu cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semua, apa khabar? Semoga sehat selalu dan dipermudahkan dalam segala urusan. Ramadan kali ini agak mencabar kepada kita, iaitu kepada seluruh umat Islam, disebabkan banyaklah perkara-perkara yang menggugat keimanan, yang mencabar keimanan, yang mengundang amarah. Sebagaimana baru-baru ini mengenai kes kalimah Allah pada Stokin. Bila perkara itu terjadi, maka muncullah golongan-golongan yang ikut sekali turut melecehkan dan juga menghina agama Islam, menghina kalimah Allah. Yang mana seorang daripada Sabah yang bernama Ricky dengan komen seperti ini. Dan seorang lagi daripada KL yang bernama Chok Wailong dan dengan komen juga seperti ini. Kedua mereka ini memang mengundang kemarahan umat Islam dan mencabar umat Islam sekali. Jadi akhirnya tindakan daripada umat Islam sendiri ialah lelaki yang bernama Ricky itu telah pun dikepung oleh orang ramai. Mati minta maaf, balik-balik. Jadi mestinya bagus kita memaki semua. Makilah bangsa orang lain, agama orang lain biar bagadu-bagadu. Cik, hari itu cik. Tapi sempat diselamatkan dan dikawal oleh pihak polis. Selepas dia dikerumun, barulah dia minta maaf secara terbuka di Facebook. Dan terus dia cakap dia mu'alaf dan terus jadi bodoh. Bagaimanapun Ricky ini tidak sempatlah untuk membuat video permohonan maaf. Yang kedua pula agak berani kerana siap posting bermacam-macam lagi setelah komen yang pertama tadi, sehinggalah umat Islam pergi ke rumah mak ayah dia. Nama sudah 5 report. 5 report. Sekarang ni kita sudah buat report dalam group semua berkaitan dengan Telefon dia banyak kali dan akhirnya barulah dapat. Dan bila dah dijumpa, barulah tiba-tiba terus jadi bodoh, terus jadi jahil, seperti tidak tahu apa-apa. Okay, Assalamualaikum semua. Kita dekat sini ada Wailong. Kita memegangnya, mencarinya sedaya upaya untuk mendapatkan penjelasan. Jadi hari ini, pagi ni, pada 18 hari bulan 3 2024, selaku orang Islam, saya dengan bersama sahabat-sahabat kita yang lain secara individu, tak berpersatuan apa-apa pun, membawa title sebagai orang Islam, minta Wailong tolonglah cakap apa-apa sesuatu berkaitan dengan apa yang Wailong sudah buat. Saya kat Facebook sana ada sikit tulis satu post lah. Itu post saya minta maaf terhadap itu post kepada seluruh Malaysia punya rakyat agama Islam lah. So ini post actually I rasa bukan serius, banyak serius punya perkara lah. Sebab Ini serius punya perkara. Dia kena akui ini serius punya perkara. I sekarang mengakui ini ialah serius punya perkara. Tadi sebelum ini I tak rasa dia serius sangat lah. Sebab I cuma rasa I kasih macam pandangan lah. So ini pandangan mungkin di situasi agama Islam ialah bukan mungkin sekarang saya tahu ialah sangat serius sebenarnya. I mengakui kesalahan. I harap seluruh rakyat agama Islam boleh sorry I punya bahasa Melayu tak baik. Seluruh bahasa agama Islam boleh maafkan saya lah. Sedangkan sewaktu mereka komen dan menghina kalimah Allah, mereka seperti orang yang paling pandai sekali. Sahabat semua, menjadi persoalan netizen. Untuk kali ini tidak nampak pula peranan Menteri Agama kita untuk membenteras dan sebagainya. Harapkan netizen yang buat kerja. Apapun mereka yang menghina kalimah Allah ini bernasib baik pada bulan Ramadan tahun ini, sebab dapat terlepas daripada kemarahan umat Islam dengan senang. Mereka tidak berkicap, tidak seperti sebelum ini orang-orang yang menghina Islam terus berkicap. Ilah dah dijumpa. Apapun saya nak ucapkan tahniah kepada mereka yang berani ke depan untuk berhadapan dengan makhluk-makhluk yang jahil ini dan menangani mereka dengan baik.
Kerana umat Islam bila dihina agamanya pasti akan bertindak. Yang mana umat Islam tidak akan berdiam sahaja bila ada penghinaan seperti itu. Boleh jadi akan ada beberapa pihak yang bertindak sendiri. Sebagaimana yang berlaku di Pakistan baru-baru ini, iaitu seorang wanita yang memakai pakaian yang ada kaligrafi tulisan Arab yang disangkakan tulisan Al-Quran. Jadinya ia dikepung oleh orang ramai dan mendapat ancaman yang pelbagai sehinggalah ada yang nak membinasakan wanita itu. Sedangkan tulisan yang tertera pada pakaian wanita tersebut adalah kalimah helwa yang bermaksud manis. Bukanlah ayat suci Al-Quran, tetapi ia terlihat seakan-akan ayat suci Al-Quran. Meskipun begitu, ia tetap mengundang amarah orang awam. Jadinya atas pertolongan polis yang ada tepat pada masanya, akhirnya wanita tersebut dapat diselamatkan daripada dibelasa oleh orang awam. Dan itu adalah realiti di luar sana. Sahabat semua, mengenai makhluk-makhluk yang memperolok-olokkan menjadikan nama Allah dan juga nama Nabi Muhammad sebagai hinaan telah pun disebutkan di dalam Al-Quran. Dan Dr. Zulkifli Al-Baqir sendiri menggunakan ayat ini atas hinaan dan cercaan orang yang kafir kepada Allah dan juga Rasul, iaitu firman Allah Subhanahu wa taala, "Innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa 'adda lahum 'adzaban muhina." Yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang menyakiti Allah dan Rasulnya, Allah akan melaknatinya di dunia dan di akhirat dan menyediakan baginya siksaan yang menghinakan. Ibnu Katsir dalam tafsirnya menyebutkan bahawa Allah Subhanahu wa taala memperingatkan dan juga mengancam orang yang menyakiti Allah dengan menentang perintah-perintahnya dan juga melanggar larangannya serta tidak henti-henti melakukan hal tersebut, juga menyakiti Rasulullah dengan mencelanya ataupun merendahkan martabatnya. Dan ulama mengatakan menyakiti ataupun menghina Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini tidak bermaksud akan membahayakan dan juga memudaratkan Allah. Sebagaimana dalam sebuah hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud, "Wahai hambaku, sesungguhnya tidak ada kemudaratan yang dapat kamu lakukan kepadaku, sebagaimana tidak ada kemanfaatan yang dapat kamu berikan kepadaku. Itulah Allah yang Maha Esa lagi Maha Kuasa." Jadinya tindakan mereka orang kafir ini untuk menghina, merendahkan, juga memperolok-olokkan kalimah Allah tidak memberi kesan pun kepada yang Maha Kuasa, tetapi ia telah pun menggores, menyakitkan dan mencabar hamba-hambanya. Mencela dan menghina Allah Subhanahu wa taala merupakan kufur di atas kekufuran, dan ia yang perlulah diperbaiki. Sahabat semua, secara lumrahnya daripada dulu lagi sehingga sekarang, keturunan silih berganti, umat Islam akan terus mempertahankan dan berjuang mensucikan kalimah Allah, juga Islam itu sendiri. Dan orang kafir yang mempermainkan Islam juga akan selalu ada. Cumanya ia membezakan antara yang hak dengan yang batil. Dan hakikatnya yang hak dan batil ini tidak akan pernah dapat bercampur, tidak akan pernah dapat diadukkan sekali. Jadinya apapun, semoga kita diberikan kekuatan untuk terus mempertahankan dan menjaga maruah Islam dalam hidup ini, lebih-lebih lagi bagi mereka yang punya kuasa, mereka yang seharusnya menangani perkara tersebut. Dan juga kerana kita berada di zaman ini, maka tanggungjawab adalah kepada kita, sama ada dalam membela umat Islam yang tertindas, menolak mereka yang melecehkan Islam dan sebagainya, maka kitalah yang memainkan watak-watak tersebut. Maka pilihlah golongan yang mempertahankan dan juga memperjuangkan kalimah Allah Subhanahu wa taala, bukanlah daripada golongan mereka yang melecehkannya dan sebagainya. Jadi cukup sekedar itu sahaja. Maafkan salah silap, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.